Doktor, saya mengalami masalah tiba-tiba susah nak bernafas dan apabila masalah tersebut berlaku, saya tak tahu nak buat apa. Apakah langkah yang perlu saya lakukan jika perkara ini berlaku? Kemudian, apakah juga langkah-langkah yang boleh dilakukan bagi mengelakkan masalah ini terus berlaku? Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita mengalami masalah, simptom ataupun gejala seperti ini, yang mana masalah ini bukanlah satu masalah yang jarang berlaku di kalangan para pesakit. Kerana saya di hospital, kes-kes seperti ini sebenarnya agak common juga berlaku. Yang mana pesakit akan mengadu mengalami sukar ataupun susah untuk bernafas, tiba-tiba sahaja rasa hidung mereka tersumbat dan pesakit-pesakit seperti ini juga merasa panik dan bimbang bagaimana mereka mahu merawat ataupun menangani masalah ini apabila ia berlaku. Jadi pertama sekali kita perlu tahu bahawa apabila masalah ini berlaku, pastinya hidung mereka mengalami kita panggil penyumbatan di dalam hidung, yang mana ia boleh berlaku sama ada disebabkan oleh mucus yang banyak di dalam hidung, ataupun juga ia juga boleh disebabkan oleh masalah lain seperti hidung mereka sendiri yang membengkak disebabkan oleh penebalan ataupun pembengkakan di dalam rongga hidung mereka dan juga di dalam rongga-rongga sinus mereka. Ini juga boleh menyebabkan masalah hidung tersumbat di kalangan pesakit. Selain daripada itu, ia juga boleh disebabkan oleh masalah lain, iaitu apabila berlakunya infection ataupun pengumpulan nanah juga boleh menyebabkan pesakit mengalami gejala-gejala seperti ini. Jadi, apabila masalah ini berlaku, apa yang perlu dilakukan oleh mereka ialah mereka perlu mengenal pasti apakah sebenarnya punca yang menyebabkan masalah ini berlaku. Dan of course, sekiranya mereka pernah membuat rawatan bersama doktor dan doktor mengatakan kepada mereka bahawa masalah ini adalah disebabkan oleh masalah sinus, disebabkan oleh kerapnya berkumpul hingus di dalam hidung mereka, mereka boleh cuba untuk menghembus hingus tersebut keluar, dan seterusnya mereka juga boleh teruskan dengannya mencuci hidung kerana tentunya di klinik ataupun di hospital selalunya saya akan membekalkan kepada pesakit ubat-ubatan untuk mencuci hidung. Kita di hospital selalu kita bagi akalan nasal cuci untuk mencuci hidung pesakit di rumah, yang mana pesakit ini boleh mencuci hidung mereka di rumah bagi memastikan lendir-lendir ataupun mucus di dalam hidung itu keluar dan seterusnya. Ia juga bergantung pada punca lah masalah yang dialami oleh pesakit. Sekiranya masalah ini berlaku disertai dengan infection, so kebiasaannya doktor akan memberikan ubat yang lebih sesuai seperti ubat antibiotik dan juga disertai dengan ubat spray hidung untuk memastikan bahawa hingus ini tidak berterusan air di dalam hidung pesakit, dan pada masa sama kita dapat merawat jangkitan yang berlaku di dalam rongga hidung pesakit. Dan akhir sekali yang penting sekali ialah sekiranya masalah ini berterusan dan berlarutan di kalangan pesakit, mereka perlu berjumpa dengan doktor untuk memastikan bahawa masalah ini tidak berulang atau sekurang-kurangnya dapat dikawal supaya ia tidak menimbulkan atau memberi komplikasi yang lebih buruk di kemudian hari.